Assalamualaikum, saya Yasmin dari Press TV, TV PSS SK Perih Haji Terengganu. Sekolah kami telah menyertai kejohanan badminton peringkat MSSD Hulu Terengganu. Ia diadakan pada 30 Mei 2022 di SMK Jenderes. Tahniah kepada Masyitah mendapat tempat ketiga badminton perseorangan. Dan tahniah kepada Aisyah dan Masyitah jaib johan badminton beregu. Saksikan. I'll smile, don't know what it takes to fool this town. I'll do it till the sun goes down and all through the night time. Oh yeah, oh yeah, I'll tell you what you wanna hear. Get my sunglasses on while I shed a tear. It's never the right time. Yeah.